Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk kes Saman Muhyiddin terhadap Puat selesai secara baik. Kuala Lumpur, kes saman difailkan Tan Sri Muhyiddin Yassin terhadap Datuk Muhammad Puat Zakarsi berhubung kenyataan yang didakwa berbau fitnah di laman Facebooknya berkaitan perintah kuarantin membabitkan bekas Perdana Menteri itu diselesaikan secara baik di Mahkamah Tinggi hari ini. Hakim Hayatul Akmal Abdul Aziz merekodkan penyelesaian kes itu selepas Peguam Rosli Dahlan yang mewakili Muhyiddin memaklumkan bahawa pihak-pihak terlibat telah mencapai penyelesaian dengan syarat-syarat dipersetujui. Peguam Muhammad Syahril Madisa yang mewakili Muhammad Puat mengesahkan kedua-dua pihak mencapai penyelesaian damai dan defendant Muhammad Puat Zakarsi menawarkan kenyataan yang dipersetujui. Muhammad Puat yang membacakan kenyataan itu di mahkamah hari ini berkata, pada 9 Februari 2021, beliau telah menerbitkan kenyataan di Facebooknya berkenaan tempoh kuarantin di bawah Perintah Pencegahan Pengawalan Penyakit Berjangkit 2021 yang dianggap tidak benar dan memfitnah Muhyiddin. Beliau berkata pada 1 Mac 2021, Muhyiddin telah menyaman dan mendapatkan injaksi ex parte terhadapnya dan beliau telah memadamkan kenyataan itu di semua laman media sosialnya. Isu itu timbul ketika negara mendepani pandemik COVID-19. Sejak itu kerajaan telah berjaya membendung dan negara telah keluar daripada pandemik COVID-19. Saya berterima kasih kepada Tan Sri Muhyiddin kerana tidak memanjangkan lagi isu ini dan segala kesulitan amatlah dikesali, katanya. Kenyataan yang dipersetujui itu akan diterbitkan di Facebook Defendant atas nama Dr. Puat Zakarsi. Muhammad Puat dan Muhyiddin kemudian bersalaman sebagai tanda silaturahim dan penyelesaian damai. Mahkamah turut melapangkan tarikh-tarikh perbicaraan yang ditetapkan sebelum ini.